Hai sahabat-sahabat Guru Singa dimanapun kalian berada, semoga kalian sehat selalu ya. Hari ini saya akan menceritakan sebuah legenda daripada Kerajaan Patani. Mari kita terokai cerita hari ini. Kerajaan Patani merupakan sebuah kerajaan awal di tanah Melayu yang merangkumi wilayah Petani, Yala, Naratiwat, dan sebagian Songkla. Bagaimanapun, pada pertengahan abad ke-19, Patani telah menjadi korban dasar imperialistik kerajaan Siam. Mengikut buku Hikayat Petani, pemerintahan kerajaan Patani diperintah oleh 3 dinasti. 3 dinasti tersebut adalah dinasti Sri Wangsa, dikenali juga sebagai dinasti Ulu. Raja perempuan Patani, Raja Ungu bin Sultan Bahadur, telah berkawin dengan Sultan Pahang. Sultan Abdul Ghafur mengokohkan hubungan Patani dengan Pahang serta kerajaan Johor, dan beberapa kali serangan Siam berjaya digagalkan dengan bantuan Johor. Setelah Raja Ungu mangkat, Raja Kuning yaitu putrinya hasil perkawinan dengan Sultan Abdul Ghafur, Pahang menaiki tahta Patani. Dinasti Kelantan pertama yang diasaskan pada tahun 1650 oleh Raja Sakti yang memindahkan pusat pemerintahannya dari kota Mahligai ke Patani. Dinasti Kelantan kedua yang diasaskan pada tahun 1838 oleh Raja Kampung Laut Long Muhammad bin Raja Muda Kelantan Long Ismail, dikenali juga sebagai Tuan Besar Paduka Sri Sultan Payonglong Muhammad Al-Mahrum Tanjung. Zaman kegemilangan Sultan Patani ialah dari tahun 1584 hingga 1649, yaitu semasa Patani di bawah pemerintahan Raja Perempuan atau Sultana yang dikenali sebagai Raja-Raja Pelangi serupa warna-warni pelangi. Raja Hijau 1584 sehingga 1616, Raja Biru 1616 sehingga 1624, Raja Ungu 1624 hingga 1635, dan yang terakhir Raja Kuning 1635 hingga 1649. Raja Biru 1616 hingga 1624 telah menugaskan seorang lelaki Cina Islam yang bernama Tok Kayan untuk mengetuai pembinaan meriam-meriam kerajaan 3 buah meriam telah dibangun, yaitu Sri Patani, Sri Negara, dan Mahalela. Sri Patani dan Sri Negara mempunyai ukuran yang sama, manakala Mahalela pula lebih kecil, yaitu hanya sepanjang 5 hasta 1 jengkal. Dan meriam Sri Negara dan Sri Patani ini adalah meriam yang terbesar di Asia Tenggara. Meriam-meriam ini telah berhasil menyekat 4 kali serangan Siam ke atas Patani, yaitu pada tahun 1603, 1632, 1634, dan 1638. Pada tahun 1631, Patani pernah menghantar bala tentara ke Ligor untuk membebaskan wilayah itu dari cengkaman Siam. 2 buah kapal Siam berhasil dirampas dengan 2 orang Belanda. Kemudian angkatan Siam berhasil merampas kembali Ligor dari tangan Patani, tetapi 2 orang Belanda masih hilang, menyebabkan Belanda memihak kepada Siam dalam peperangan menentang Patani. Di antara serangan Siam yang terbesar ke atas Patani berlaku pada Mei 1634, di mana 60.000 bala tentara Siam melanggar Patani. Tetapi angkatan Siam ini mengalami kekalahan akibat serangan kuat dari gempuran bala tentara Patani dan Portugis. Untuk memperkokoh lagi kerajaan Patani telah bersekutu dengan Empire Johor, Pahang, Riau, Lingga. Apabila Raja Ungu yang memakai gelaran Paduka Sultanah Shah Alam
telah berkawin dengan Sultan Pahang, Sultan Abdul Ghafur, dan hasil perkawinan ini lahirlah seorang putri bernama Raja Kuning yang menaiki tahta Patani setelah kemangkatan bondanya pada tahun 1635. Empire Johor Pahang telah beberapa kali menghantar bantuan ketentaraan untuk mematahkan serangan-serangan Siam. Hasilnya, Patani kekal sebagai kerajaan berdaulat hingga ke akhir abad 18. Keruntuhan Kerajaan Patani berawal pada pertengahan abad ke-17. Raja Kuning yang memerintah Patani telah mangkat dan menjadikan negeri Patani huru-hara. Raja Sakti I dari Kelantan berhasil menyatukan Patani dan Kelantan di bawah pemerintahannya pada tahun 1649. Pemerintahan di Patani selepasnya dijalankan oleh putranya, raja yang bakal memerintah dari tahun 1688 hingga 1690. Dua orang raja perempuan dari Kerajaan Jembal di Kelantan telah menjalankan pemerintahan Patani, yaitu Raja Mas Kelantan 1670 hingga 1698 dan putrinya Raja Mas Cayam yang dikenali juga sebagai Raja Dewi Peracu pada tahun 1698 hingga 1702. Raja Mas Cayam inilah yang menobatkan anak bendahara Johor yaitu Tun Zainal Abidin sebagai Sultan di Sungai Terengganu. Dalam usahanya mengukuhkan persahabatan dan persekutuan dengan Johor. Namun Johor juga mengalami kemerosotan dan tidak mampu melindungi dan menghantar bantuan tentara ke Patani lagi karena persengketaan di kalangan pembesar Melayu dan Yam Tuan Muda Riau pihak Bugis pada akhir abad ke-17. Dan pada abad ke-18, Siam menyerang Patani pada tahun 1785 dan Kedah pada 1821. Dan kedua-dua negeri ini berhasil ditaklukkan Siam. Berikut ialah kronologi ringkas penaklukan Siam kepada Patani dan Kedah. Pada tahun 1760, kebangkitan kuasa Burma di bawah dinasti Konbaung. Burma menaklukkan Siam pada 1767 dan Laos pada 1765. 1768, Siam di bawah pimpinan Jenderal Taksim berjaya menghalau penjajah Burma. 1769, untuk mengukuhkan kuasanya di selatan, Siam menaklukkan Ligor, negara Sri Dharmaraja Nakhon Si Thammarat. Armada Angkatan Laut dibina di Nakhon Si Thammarat, Trang, dan Karabi untuk menaklukkan wilayah selatan di semenanjung Tanah Melayu. 1782, Raja Buddha Yoda Culaloke atau Rama I menaiki tahta Siam, menggantikan Raja Taksim yang digulingkan dinasti Ratanakosin yang berpusat di Bangkok yang diasaskan. 1785, di bawah pemerintahan Raja Rama I, Siam menyerang dan berjaya menakluki Patani, Kelantan, dan Terengganu menjadi wilayah yang tertunduk kepada Siam dan menghantarkan bunga emas ke Siam. 1789 hingga 1791, pemberontakan di Patani dipecahkan kepada Patani, Saiburi, Teluban, Nongci, Yaring, Yala, Reman, dan Rangi untuk melemahkan orang Melayu. 1821, Kedah ditawan Siam. Siam juga mengancam menyerang Perak dan Selangor. Sultan Kedah yang kalah dilarang tinggal di Perak dan Selangor karena Siam menganggap negeri-negeri ini di bawah kuasanya. Sultan Kedah terpaksa tinggal di Melaka dan melancarkan serangan gerilya dari sana. Perak mulai menghantar bunga emas dan 20 ekor gajah dari lembah Kinta kepada Siam.
1838, pemerintahan Nokci Yala Reman dan Rangi bekerja sama dengan pemberontakan Kedah dan menyerang Songkla, tetapi berjaya dipatahkan oleh Siam. 1839, Kedah dipecahkan kepada 4 kawasan: Kedah, Kubang Pasu, Perlis, dan Satun atau Setul. Pemecahan Patani dan Kedah melemahkan kedua-dua negeri ini. Pada tahun 1835 berlaku pergolakan merebut tahta Kelantan. Raja Kampung Laut yang dikenali sebagai Tuan Besar bin Raja Muda Ismail yang kalah kepada Sultan Muhammad II dalam perebutan tahta Kelantan dan telah dilantik oleh Siam sebagai gubernur bergelar Raja Pahraya Patani di negara kecil Patani yang telah dipecahkan. Salah seorang anak Raja Bendahara Longjenal yang kalah dalam perebutan tahta itu juga dilantik oleh Siam sebagai Raja di Yaring, salah satu negeri kecil di Patani. Dalam tahun 1826, penaklukan Siam ke atas Patani telah diakui oleh British dalam usahanya untuk memperkokoh cengkamannya ke atas bumi Patani. Pada tahun 1902, Kerajaan Siam melaksanakan dasar Tesapiban. Raya Patani kelima, yaitu Sultan Abdul Qadir Kamaruddin Shah Ibni Sultan Sulaiman Sarafuddin Shah, memberontak tetapi berhasil dikalahkan dan dibuang ke negeri Kelantan. Dengan itu, sistem pemerintahan Kesultanan Melayu telah dihapuskan. Dengan termeterainya Perjanjian Bangkok pada tahun 1909, Patani telah diakui oleh British sebagai sebahagian dari jajahan Siam walaupun tanpa kerelaan orang-orang Melayu Patani itu sendiri. Semenjak penghapusan pemerintahan Kesultanan Melayu Patani, orang-orang Melayu Patani berada dalam keadaan tertekan dan daif atau kemiskinan. Orang-orang Melayu telah menjadi korban sebuah pemerintahan yang miskopen atau keliru. Justru tidaklah heran kekacauan seringkali berlaku di bumi Patani. Pada tahun 1923, Tengku Abdul Qadir Kamaruddin, bekas Raja Kerajaan Melayu Patani, dengan sokongan pejuang-pejuang Turki telah mengepalai gerakan pembebasan. Kebangkitan anti-Siam menjadi lebih hebat apabila Kerajaan Tibu Sogram 1939 sampai 1944 coba mengasimilasi kaum minoritas Melayu ke dalam masyarakat Siam melalui dasar Rata Ningau. Itulah sebagian cerita tentang Kerajaan Melayu Patani di Siam, Thailand. Semoga video ini menambah wawasan kalian tentang sejarah Melayu. Jika kalian suka dengan video ini, sila komen di bawah ya tentang cerita kita hari ini. Jumpa lagi di next video.